Pada zaman dahulu, kampung berani mempunyai tiga pendekar. Masa sudah berubah. Gangster bermaharaja lela. Aku cuba nak keluar daripada geng Syah. Katanya kalau aku nak keluar daripada kumpulan dia, aku kena kasih dia hadiah balik baru boleh keluar balik. Hadiah apa? Lu budak kampung berani kan? Gua mahu lu conquer itu kampung. Kasih sama gua. Pak cik siapa? Saya Ustaz Abu. Kau lagi daripada penjara kan? Relax boleh tak? Kerja apa? Kerja Samseng. Mana ada Fadil nak jadi Samseng? Fadil jadi gangster. Kucing tak ada taring. Boleh lalu kesentang. Jebarun. Woi, Alun. Baik, comel lagi. Boleh tujuh lagu? Assalamualaikum. Takut. Maut, aku sambut. Tak lari, takkan takut. Tolong gua, Haji. Wah, kasih lu sengat. Ini peluang terakhir kau. Buktikan yang kau boleh jadi hero. Gua gangster. Abang Long Fadil. Kenal. Lu akan rasa kedil bila gua hadir, Abang Long Fadil.